Nope. Gua bantai lu. Bruh. Gue. Hello guys. Oke, gue coba masukin sekarang. Gua enggak jadi masuk. Mati mampus lu. Duel sampai mampus. Hehe. Ketawa dong si anjing. Kuntul. Lagi ngapain, Bang? Anjib. Wih. Tapi bohong. Anjing. Tubuh apa? Iya. Pergi lo. Aku jatuh nih. Bodoh amat, ha? Lihat muka saya. Lihat muka saya. Nope. Bruh. Goblok. Ini apa? Itu titit anjing. Hey goblok. Hah? Lo telat ngentot. Iya. Memang babi yang gua nih. Patah coy. Aduh. Mai. Wunden mama. Aduh. Tamat, anda kena prank. Oh shit, here we go again. Bruh. Hey you! Oh my god! Wow! Oi, apa pantek juga ni? Sih. Gay! Najis. Tunggu, hey! Aku takut kehilangan dirimu. Aku takut kehilanganmu. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Hehehe.